Presiden tiba, saya akan keluarkan satu kenyataan dulu, kemudian diikuti dengan 3 lagi kenyataan from Timbalan Presiden. So, salam sejahtera kepada semualah. Sediakan nota yang cukup dan mungkin masa tu akan ambil panjang sikit sebab saya dah baca kenyataan yang saya tu pendek, tapi yang lain tu, yang saudara Raf tu sangat teliti. So, I start reading my first statement. Dan minta nanti pihak Sekretariat edarkan. So, ini lebih kepada menjawab kenyataan Datuk Seri Ismail Sabri yang mengaku diri bahawa dia adalah calon Perdana Menteri kepada UMNO dan Barisan Nasional. Perdana Menteri Peralihan Datuk Seri Ismail Sabri sudah hilang dalam radar rakyat selama seminggu. Kenyataan pertama selepas pengesanan beliau adalah untuk menegaskan bahawa beliau masih merupakan calon Perdana Menteri kepada UMNO dan BN. Memang kelakar apabila kenyataan ini dikeluarkan daripada mulut calon itu sendiri dan bukan daripada kenyataan rasmi UMNO ataupun Barisan Nasional. Ya, Ismail Sabri pernah diangkat sebagai poster boy sebelum Parlimen dibubarkan. Namun, sehingga hari ini, tidak nampak gambar beliau yang muncul dalam poster, billboard ataupun banner bilik gerakan UMNO dan BN. Saya sendiri berada di beberapa kawasan, termasuk Petaling Jaya yang saya tengah pun berkempen. Bilik gerakan yang dinaikkan oleh UMNO dan BN, tidak nampak pun gambar ataupun foto Ismail Sabri sebagai poster boy, ya, sebagai apa yang dikatakan, apa yang dipersetujui oleh UMNO dan BN sebelum ini. Maka pembisuan UMNO dan BN ini ada tanda-tanda yang tersirat nampaknya. Sebelum ini, kita semua sedar hampir semua Menteri UMNO dalam Kabinet Ismail Sabri telah dimatikan jalan mereka untuk bertanding. So, ramai yang tidak dapat bertanding, ada yang mencari lubuk lain untuk bertanding, ada yang tanding sebagai bebas, ada yang di bawah PN, tapi tak ada daripada yang bertanding bawah PH. Sekarang, adakah Ismail Sabri masih percaya bahawa dia akan dikekalkan sebagai poster boy? Ataupun ini hanya khayalan dia sendiri sahaja? Sebenarnya saya kurang berminat dengan percaturan politik dalaman UMNO. Keadilan ada banyak tugas bersama dengan Pakatan Harapan untuk berkempen, untuk pastikan calon kita bergerak dengan lancar di lapangan. Ada juga kempen-kempen media sosial. Ya, tetapi apabila PH menampilkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, PN dapat juga mencalonkan Tan Sri Muhyiddin, dan UMNO BN pula diam saja. Bagaimana mereka boleh memainkan kad kestabilan yang sebelum ini dibangga-banggakan oleh mereka? Tidak stabil. Tiada satu kata putus pun yang kata siapa adalah calon Perdana Menteri. Tidak ada gambar pun. Kalau banding dengan beberapa tahun lepas, kita nampak dah gambar Najib. Sebelum BN mula berkempen pun, gambar Najib dah merata. Tapi hari ini, the silence is very demeaning. Maka saya mencabar BN mengeluarkan kenyataan rasmi bahawa siapa yang akan diangkat sebagai calon PM, dan jangan ada pihak yang menyorok di belakang untuk menyelamatkan diri. Di samping itu, Keadilan juga bersedia mengaturkan pentas debat. I'm the Communication Director, jadi sebagai Pengarah Komunikasi, kami selalu bersiap sedialah untuk mengaturkan pentas debat bagi ketiga-tiga calon PM supaya rakyat boleh menilai pimpinan dan gabungan mana yang terbaik untuk mereka.
Sebelum ini dilihat Ismail Sabri kurang berminat untuk berdebat lah kan. So he said that he rejected. Tapi yalah, now on hindsight kita semua tahu dia reject mungkin sebab dia sedar pun dia bukan calon Perdana Menteri. Itulah dia tak berani nak berdebat. I don't know. Jadi banyak kekeliruan. Dan adakah ini hanya satu khayalan ataupun mimpi, cita-cita Ismail Sabri sendiri sahaja, ataupun ini merupakan satu konsensus UMNO dan BN. So we are waiting satu kenyataan yang rasmi daripada Barisan Nasional. Dan untuk pentas debat, sekiranya kami mendapat maklum balas daripada dua-dua pihak, untuk pihak Datuk Seri Anwar Ibrahim always bersedia. So kalau kita dapat mengesahkan siapanya calon PM dan mereka sudi untuk berdebat, kami akan maklumkan kepada media dalam masa terdekat bila perdebatan ini akan berlangsung. Dan pastinya kita perlukan sokongan media untuk membuat tayangan live ataupun liputan sekiranya perdebatan ini menjadi satu kenyataan. So sekian, terima kasih. Saya adalah calon P105 untuk PH Petaling Jaya. Saya rasa ada ralat sikit. Dan juga merupakan Pengarah Komunikasi Keadilan. Thank you very much. Ada tak apa-apa persoalan daripada pihak media? Minta pegang mic. YB, bila mungkin akan hantar jemputan rasmi kepada Tan Sri Muhyiddin dan mungkin calon Perdana Menteri daripada Barisan Nasional lah? Kita akan hantar dalam masa terdekat. Cuma yang problem sekarang kita tak tahu surat ini kepada UMNO dan BN kita nak tuju kepada siapa. Sebab apa yang berlaku on the ground tidak selari dengan kenyataan Ismail Sabri. Tidak pernah ada calon PM yang membuat kenyataan bahawa dia sendiri adalah calon PM. So ini adalah satu perkembangan yang aneh, ganjil, yang tidak pernah berlaku. Dan sebelum ni, kalau bagi pihak media yang pernah membuat liputan, we all know kan. Sebelum berkempen dah, gambar Najib ke, gambar Tun Abdullah Badawi ke daripada pihak BN telah pun naik seluruh negara lah. Dekat bus stop pun ada, dekat billboard ada, dekat banner ada, bilik gerakan mesti posternya besar kan. So poster boy tu jelas. But sekarang kita tak nampak boy itu dalam poster. Ada nama kononnya poster boy, tapi tak ada boy dalam poster. So ini yang berlaku. Dan walaupun saya rasa keadilan PH perlu ambil inisiatif untuk utuskan surat. I think we'll do it as soon as kita confirm daripada pihak UMNO dan BN siapa adalah calon Perdana Menteri. Okey? YB, jika mungkin BN enggan, tak kisah siapa PM kan, mungkin kalau Tan Sri Muhyiddin saja sedia terima, adakah mungkin akan buat perdebatan walaupun hanya mungkin berdua sahaja? Saya berpendapat bahawa this might be a good idea. Cuma kita perlu juga hormat kepada semua pihak yang bertanding. Dan kalau semua pihak tu mungkin sekarang kita berhadapan dengan mungkin 10 pihak kan. Baik, so kita kalau zoom in, kita lihat kepada 3 blok yang terbesar. Dan bagi saya adalah lebih baik kalau kita boleh merangkumi sekurang-kurangnya 3 blok yang terbesar. Dan kalau 10 pihak tu mungkin tak jadilah sebab terlalu kita kata kelam kabut. So 3 blok terbesar ini adalah tujuan untuk kita adakan debat, which I think adalah penting juga kita boleh memberikan makluman, memberikan info kepada pengundi-pengundi bahawa apa yang akan dibawa, aspirasinya, wawasannya ataupun program agenda kepada rakyat oleh pimpinan ketiga-tiga blok ini.
So to me, we are still trying to work towards 3 blocks. So kalau 2 saja nampak tidak lengkap. Tapi buat masa ni, saya rasa PH yang lebih bersungguh-sungguhlah. Pihak lain sejuk. PN belum ada lagi respon yang positif. Dan juga daripada UMNO dan PN. Kalau kita sedar sebelum ni ada cadangan untuk berdebat di parlimen lain, contohnya Simpang Renggam. Ianya juga ditolak oleh UMNO dan PN. So bagi saya, untuk menyuburkan budaya untuk berdebat, budaya demokrasi, debate is one of the best platform. Sebab kita nak pimpinan kita yang boleh berhujah, yang boleh membawa pengisian yang padat, dan juga yang boleh berdebat bukan saja di peringkat Malaysia, tapi di juga arena peringkat antarabangsa. So to me, we have to work towards that untuk menampilkan tokoh-tokoh calon-calon PM supaya mereka ada ruang untuk berdebat. If not this week, kita cuba next week. Sebab masanya agak tersingkat sekarang. Kita tinggal saja 12 hari. Alright, you need speak with the mic. On the 16th of October, right, the UMNO president did say that his decision is final and the PM candidate nominee is Ismail Sabri. So what is this based on? Because even the letter has been sort of rubbished, the letter which claims that Zaid had nominated himself as a PM candidate. Yeah. Statements were made before that, but do not discount what's happening on the ground and what's happening within these few days, because statements were made prior to the nomination, right? And as you know, a day in politics is a long day. Many things have changed. I don't like to quote Shahidan, but he also mentioned that bahawa dia minta Ismail Sabri berhati-hati di tengah jalan. Silap-silap akan kena kencing. So this is what he said. And as an insider, I mean, we do take all these signals seriously. So from the elite of UMNO and also from the grassroots, even at the bilik gerakan level, we are not seeing the message or the decisions being translated on the ground. And this is worrying because politicians should take our words for granted. But in the past, I think Rakyat has a very strong trust deficits on politicians. And we need to remind the people that things might also change, or this is a warning sign. So it's better if UMNO BN can give reassurance, not coming from the mouth of the horse itself, but a kenyataan rasmi. If I may add, component party, MIC MCA of Barisan Nasional, also very muted on this issue, if you all notice. So is this also another implicit signs? I'm not sure. But let's wait for kenyataan rasmi from UMNO MBN. Ada soalan lain tentang isu ni? Nope. Okay. And I think back to the issue of Shahidan Kasim, I think he also quoted that a few candidates were dropped, and those candidates were seen to be very close to Ismail Sabri. And this happened after the announcement of PM candidate by UMNO itself.
And if you read it properly between the lines, it says that pemilihan calon BN Ahmad Zahid Hamidi telah pun melanggar syarat-syarat ataupun convention sebelum ini, which is the candidate should be nominated by the kawasan or bahagian, and then it will be decided by the UMNO top 5. Okay? Top 5, the President, Timbalan, and the Tiga Naik. But this is not happening this time. Many seats, I presume, is decided solely by Ahmad Zahid. So I think media should take all these statements also into consideration. And we'll see. I don't see any Ismail Sabri billboards yet. Have you all seen it? Melainkan di Bera lah. I travel to Pahang semalam, tak ada. I mean, in Selangor, tak ada. PJ, tak ada. So all these signs are showing that he might not be the Prime Minister candidate. Okay. Any other issues? Maybe not related to this. Okay, if not, then we will wait for the arrival of Saudara Rafizi Ramli. I think refreshment is on the way. I know the room is a bit cold. Dia sejuk. Ya, bila sejuk ni cepat lapar. Some refreshments are there outside. I would also like to remind the press that we will have another routine press conference this Wednesday. Today is Monday, so Wednesday about same time, lebih kurang pukul 11, we will have our routine press conference. Of course, we will inform and update all of you again in the group. Thank you. All right. Boleh? Di? Okey. Boleh? Macam mana? Dekat sini ya? Hi, Raf. Just finish. 2 minutes.
Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada 3, jadi dia agak panjang. Jadi kita nak pilih yang mana, yang panas dulu ke, yang biasa dulu ke, yang kompleks dulu ke. Banyak ni 3. Oh, this one is okay. Kita mulakan yang media dah ada 3 kan. Kita mulakan dengan yang pertama, iaitu berkenaan dengan kerajaan caretaker tidak boleh membuat anugerah tender. Jadi rujuk kepada kenyataan, kerajaan caretaker tidak boleh buat anugerah tender, dan juga satu lampiran perkeliling daripada Kementerian Kewangan Malaysia bertarikh 18 Oktober 2022. So you can refer to that. Dalam kesibukan kempen PRU 15, rakyat mungkin tidak sedar bahawa kita berdepan dengan satu risiko besar. Projek-projek bernilai berbilion ringgit diluluskan dan dianugerahkan secara cepat dalam tempoh kerajaan peralihan ataupun caretaker government. Sejak beberapa minggu lalu, saya telah dimaklumkan bahawa ada satu usaha dan usaha-usaha juga di kementerian-kementerian lain untuk meluluskan projek-projek bernilai berbilion ringgit dengan segera tanpa mengikut prosedur perbendaharaan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kewangan. Maklumat yang saya perolehi setakat ini menunjukkan ada satu projek yang kini sedang diusahakan untuk diberi kelulusan segera secara rundingan terus walaupun dalam tempoh kerajaan peralihan ataupun caretaker government. Jadi kalau you boleh tengok rujuk kepada perkeliling, di muka surat depan itu ada jadual. Jadual itu adalah cabutan daripada Kementerian Alam Sekitar dan Air yang menunjukkan 2 projek besar yang sekarang ini sedang dalam proses. Satu telah pun diluluskan dan yang kedua itu yang sekarang ini menjadi pertikaian kerana ada usaha untuk meluluskan projek tersebut secara rundingan terus di dalam masa caretaker government. Di belakang itu adalah perkeliling perbendaharaan. Saya sertakan perkeliling perbendaharaan yang dikeluarkan bertarikh 18 Oktober 2022, jadi lebih kurang 3 minggu yang lepas, mengenai pelaksanaan perolehan kerajaan semasa fungsi caretaker government. Perenggan 3 perkeliling tersebut, if you refer to paragraph 3, secara jelas menghalang sebarang komitmen kontraktual ataupun aku janji, termasuk rundingan atau aku janji baru yang boleh membebankan kerajaan persekutuan yang baru. So I can read it very clearly, terutamanya kepada mereka yang menonton di luar. Selaras dengan garis panduan peranan dan fungsi kerajaan caretaker yang diluluskan oleh Jemaah Menteri pada 7 Oktober 2022, pelaksanaan perolehan kerajaan oleh agensi-agensi kerajaan persekutuan adalah tertakluk kepada peranan dan fungsi kerajaan caretaker seperti yang berikut. 1, 2 tu, tapi yang paling penting 3, walau bagaimanapun apa-apa komitmen kontraktual atau aku janji or undertaking hendaklah dielakkan, termasuklah apa-apa rundingan atau aku janji baru yang boleh mengikat dan membebankan serta memberi implikasi kewangan kepada kerajaan baru. Satu risiko kewangan yang paling besar dihadapi oleh rakyat, dan selalunya orang biasa tak tahulah. This is I think only politicians yang faham what is happening in this country dalam bab-bab begini. Satu risiko kewangan yang paling besar yang dihadapi oleh rakyat di musim pilihan raya ialah apabila parti-parti politik yang berkuasa perlu mengumpul dana sebagai persediaan pilihan raya. Kebiasaannya, sumbangan-sumbangan dari syarikat-syarikat dikumpul terlebih dahulu dengan janji
sumbangan mereka akan diganti dengan projek-projek kerajaan apabila parti itu kembali berkuasa. Sebab itu, tempoh 2 bulan sebelum bubar dan tempoh caretaker government sangat penting kerana ini adalah risiko rasuah antara yang paling besar dalam negara. The window towards a general election is extremely sensitive because political parties, by tradition, those in power, require to raise funds to prepare for election. So they collect money first. In exchange for that, they will give undertaking that once we come back to power, we'll award you this project and that project. Dan ini yang berkaitan dengan yang saya nak bawa hari ini. Sebab itu selepas PRU 14 yang lepas, pihak berkuasa menjumpai wang tunai beratus juta ringgit dalam bentuk sumbangan politik kepada UMNO semasa serbuan dibuat ke atas premis yang digunakan oleh Datuk Seri Najib Razak. Saya dimaklumkan bahawa di beberapa kementerian kebelakangan ini ada tekanan yang kuat supaya menteri-menteri meluluskan projek-projek secara rundingan terus kepada beberapa kroni. Obviously, I wouldn't have brought this up kalau tidak kerana maklumat ini diberikan oleh pihak kerajaan sendiri. It's quite obvious. Kerana kita ada pegawai-pegawai kerajaan yang faham perkara ini berlaku dan berulang berkali-kali apabila projek diberikan bagi tujuan politik untuk pembiayaan pilihan raya. Seterusnya, kemudian projek itu jadi projek sakit dan kosnya terlalu tinggi dan sebagainya. Sebab itu satu kes yang dibawa kepada saya ialah melibatkan Kementerian Alam Sekitar dan Air ataupun KASA di bawah menterinya Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man. Ini bukan Menteri UMNO ni tahu, ini Menteri PAS. Yang projek yang kini menjadi kontroversi ini adalah di bawah Menteri PAS dari Perikatan Nasional tetapi melibatkan kroni UMNO. Sebab dia satu keluarga. And so everyone is dragged into this. Kementerian ini bertanggungjawab menyelia Jabatan Pengairan dan Saliran ataupun JPS yang mempunyai kontrak-kontrak infrastruktur besar di seluruh Malaysia. So Kementerian Alam Sekitar dan Air ini, they have big ticket items projects. Projek dia orang selalunya berbilion-bilion because it's huge infrastructure project, terutamanya kebelakangan ini iaitu projek-projek penyelenggaraan banjir. Semakan saya menunjukkan ada 2 projek yang dikendalikan kementerian ini yang melibatkan satu kroni yang rapat dengan pimpinan UMNO dan saya akan tunjukkan selepas ini. Saya boleh dedahkan bahawa kementerian yang dipimpin Timbalan Presiden PAS ini telah pun menganugerahkan satu tender bernilai RM578.6 juta kepada Mangku Bumi Sendirian Berhad. Syarikat itu bernama Mangku Bumi Sendirian Berhad untuk kerja-kerja menaik taraf kolam tebatan banjir Kerubung Durian Tunggal secara tender terhad ataupun dipanggil selektif di bawah satu program yang dipanggil Jana Wibawa. When I say Jana Wibawa, saya tahu orang-orang di dalam Bersatu dan di dalam UMNO akan takut kerana ini adalah projek-projek yang dianugerahkan dalam 1-2 tahun yang lepas tanpa banyak proses dan prosedur. So it was full with, it was shredded in secrecy. But billions were awarded in the last 2 years under Jana Wibawa on the pretext of giving projects to Bumi Putra companies. Projek ini sebenarnya diumumkan sendiri oleh bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri. Jadi ada laman di situ boleh ditengok sendiri dan projek ini baru saja lagi dianugerahkan lebih kurang saya ingat dalam 2-3 bulan yang lepas sahaja syarikat Mangku Bumi ini berjaya mendapat kontrak. You actually printed the whole petition, bankruptcy petition.
I thought okay. Program Jana Wibawa adalah projek-projek yang melibatkan peruntukan besar yang bermula sejak zaman Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri yang dianugerahkan kepada kontraktor-kontraktor bumi putera tertentu dengan penuh kerahsiaan. Terutamanya kerana ia melibatkan tempoh semasa kerajaan mengisytiharkan darurat akibat PKP. So, benda ni sebenarnya berkait, semasa darurat dan sebagainya, there were not enough check and balances, jadi ada banyak procurement kerajaan dan projek-projek kerajaan, dan sekarang ini kita akan gali satu persatu lah. Saya akan menyentuh dengan lebih panjang mengenai program Jana Wibawa ini dalam sidang-sidang media yang akan datang. Untuk hari ini, saya ingin mendedahkan bahawa pemberi maklumat dalaman dari kementerian-kementerian telah memaklumkan bahawa Kementerian Alam Sekitar dan Air sedang dalam proses untuk menganugerahkan satu lagi projek bernilai 2 bilion ringgit secara rundingan terus kepada syarikat yang sama, iaitu Mangkubumi Sendirian Berhad. Projek bernilai 2 bilion ini adalah untuk kerja-kerja rancangan tebatan banjir Sungai Langat 2. And you can see that from the schedule that was attached to the perkeliling perbendaharaan. Jadi okey, untuk kita tumpu Mangkubumi, semakan saya terhadap Mangkubumi Sendirian Berhad menunjukkan perkara-perkara berikut. Pertama, syarikat ini tidak memfailkan penyata kewangan di audit kerana memilih status sebagai exempt company. Dalam undang-undang file dengan di bawah Akta Syarikat, syarikat sepatutnya memfailkan full financial audited accounts. Hanya syarikat-syarikat kecil tertentu sahaja yang boleh mendapatkan status dikecualikan daripada memfailkan account. Ini bukan syarikat kecil ini. Ini syarikat yang dapat projek 2 bilion ringgit. Tapi kalau cari sebarang maklumat kewangan mengenai syarikat ini antara beberapa syarikat sahaja dalam Malaysia ini yang kita tak dapat maklumat. 1MDB dulu pun boleh dapat maklumat. That's how I got information about 1MDB. I went to SSM, got the audited financial statements and went through the audited financial statements. This company is shrouded in even worse secrecy than 1MDB kerana you cannot find anything financially on them because they claimed to have the status of exempt company and therefore they are not required by law to file any financial statements when they've been getting billions worth of projects. Okay. Yang kedua, kalau saya makan di Suruhanjaya Syarikat juga, ini yang I thought dia orang print first page je, dia tak payah print the whole petition. Sebab syarikat Mangkubumi ni telah pun ada 2 kes petition untuk muflis di mahkamah kerana tidak membayar hutang kepada kontraktor. If you go and check their record, ini syarikat yang dapat projek bilion-bilion ini, dan juga sedang nak dapat projek rundingan terus, projek banjir 2 bilion. But ini ialah petition between Gambina Sendirian Berhad and Mangkubumi, asking the court to wind Mangkubumi kerana Mangkubumi tak bayar hutang. Ini satu. Satu lagi pun di antara Inotrend Resources Sendirian Berhad dengan Mangkubumi pun sama, tak bayar hutang. Projek bilion-bilion tapi tak bayar hutang. Sampai kontraktor bawa ke mahkamah, exhaust the process untuk wind down and bankruptkan the company, kan? Dan kalau tengok kepada annual returns, I don't know, I think this is also provided kepada wartawan. Kalau tengok annual returns, syarikat ini setakat 2021 dalam annual return ataupun yalah, annual return dalam bahasa Melayu apa dia, no?
I don't know, it's an annual return Companies Act. Syarikat ini berhutang, masih lagi ada hutang dengan bank-bank sebanyak 144 juta. So it's it's a worrying company. Kalau tengok syarikat ini memang all the traits yang bermasalah lah. Okay. Yang lagi menarik is this. Saya akan lanjut mengenai pemilik Mangkubumi Sdn Bhd. Pemiliknya ialah Tan Sri Zainuddin Karjan. Boleh tengok di rekod SSM menunjukkan syarikat ini dimiliki sepenuhnya oleh seorang yang bernama Tan Sri Zainuddin Karjan. Obviously kita pergi semak siapa Zainuddin Karjan, dan dia adalah seorang tokoh yang sangat rapat dengan UMNO dan telah pun mendapat laba yang berterusan daripada projek-projek kerajaan ni for the donkey years. Dah lama dah dia dapat projek-projek berbilion ini. Jadi kalau semak, Zainuddin Karjan adalah penasihat Kelab Putera 1 Malaysia yang ditubuhkan oleh Datuk Seri Aziz Rahim, ahli Parlimen Baling dan pemimpin UMNO. Kalau tak percaya boleh pergi semak, itu ada link dia. Dia adalah penasihat Kelab Putera 1 Malaysia. Kemudian kalau nak tengok aktiviti dan hubungan rapat dia sendiri dengan Aziz Rahim, boleh pergi ke laman Facebook. Lepas ni kena delete lah laman Facebook ni. Laman Facebook Kelab Putera 1 Malaysia untuk tengok sendiri penglibatan aktif dia dengan Kelab Putera 1 Malaysia dengan Aziz Rahim. Mangkubumi juga adalah penerima projek-projek besar negara yang berjumlah berbilion ringgit sebelum ini, seperti yang telah pun dilaporkan dalam tahun 2016. 2016 pun dia dah dapat projek 2 bilion ringgit sebelum ini. And then they are pushing to get another 2 billion within these 2 weeks by direct nego. When keputusan itu tidak boleh dibuat, because this is a caretaker government, they cannot commit to anything. Dan yang saya ingat, to seal it off, Mangkubumi Sdn Bhd juga telah disiasat dan dinamakan sebagai salah satu syarikat yang memindahkan wang kepada Aziz Rahim dalam tuduhan kes rasuah dan pengubahan wang haram sebanyak 139 juta ringgit, dan kes ini telah pun didakwa di dalam mahkamah tahun 2019. You can check the record. I put the link of the case. This is the same company that was hauled to court for the money trail of having transferred 139 million ringgit to Aziz Rahim, and the case was charged in court in 2019. Obviously, a few months back, I think it was withdrawn before election. Tapi ini juga syarikat yang sama dan jumlahnya adalah 139 juta ringgit sebelum ini. Maka, sebab itu, apabila saya faham kebimbangan pegawai-pegawai kerajaan bahawa Kementerian Alam Sekitar dan Air kini dalam proses untuk menganugerahkan projek bernilai 2 bilion ini secara rundingan terus, perkara ini hendaklah dijawab dengan segera oleh menterinya, iaitu Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden PAS. Tambah lagi kerana Tuan Ibrahim Tuan Man juga, walaupun kalau dia nak tai chi kepada UMNO, kepada syarikat UMNO, dia adalah menteri yang sebelum ini telah pun meluluskan 600 juta ringgit kepada syarikat ini beberapa bulan yang lepas di bawah program Jana Wibawa. Jadi sekarang ada lagi 2 bilion yang sedang diproses. Sebab pandangan saya mudah saja, kalaupun telah ada apa-apa yang itu kemudian terpulang kepada PAS untuk menjawab apa kaitan di antara Tuan Ibrahim, Tuan Man, PAS dan juga kroni besar UMNO ini, apabila dalam tempoh 6 bulan ada 2 projek bernilai 2.6 bilion yang berkait dengan syarikat Mangkubumi ini. But my interest is quite straightforward. This project should be stopped. It cannot proceed. We cannot allow this 2 weeks window is being used to perpetuate this illicit
political funding, especially when Mangkubumi has had track record and had been hauled to court before, and even looking at the company's track record, this is a problematic company yang besar kemungkinan bukan saja soal rasuah, besar kemungkinan juga akan mempunyai kesan-kesan lain kepada pelaksanaan projek akan datang. Jadi itu yang pertama. Kita pergi kepada yang kedua. Banyaknya dokumen ni Kita buka soalan selepas. Let me finish and then baru kita buka soalan. Yang kedua, saya nak menyentuh tentang pengisytiharan harta, sebab banyak yang media bertanya sejak daripada minggu lepas mengenai pengisytiharan harta saya. It's a bit technical because I think most of you are not trained in finance and valuation. So let me walk you through this. Saya mengalu-alukan segala tumpuan yang diberikan kepada langkah keadilan yang telah mengisytiharkan harta setakat ini. Majoriti calon-calon keadilan telah pun mengisytiharkan harta dan dijangka semua akuan berkanun akan dimuat naik di laman www.calonkeadilan.org dalam masa beberapa hari saja lagi. We are collating. They are all over the country. We've got, I think there's only 2 more yang belum hantar soft copy. So everything should be up and running within the next 2 days. Seperti yang dijangka, reaksi dari BN dan PN adalah untuk menimbulkan perkara-perkara remeh-temeh berkenaan pengisytiharan harta saya. Saya sudah menjangkakan reaksi mereka dan that's expected, and I'm very happy because it provides us an opportunity to explain and to expose the hypocrisy. Ini bola tanggung yang baik dalam kempen PRU 15 ini. Ada beberapa perkara yang ketara di mata pengundi, ekoran daripada reaksi BN dan PN kepada pengisytiharan harta saya. Pertama, BN dan PN tidak berani mengisytiharkan harta. Dalam keadaan rakyat menilai untuk memilih calon-calon yang bukan sahaja mengaku bersih tetapi dibuktikan bersih, kegagalan BN dan PN mengisytiharkan harta membezakan kredibiliti di antara kredibiliti anti rasuah keadilan dengan parti-parti dalam BN dan PN. Itu tak campur yang saya sebut lagi tadi tu, yang pasal projek rundingan terus 2 bilion semua. By the mere fact that they refuse to declare their assets, no matter how they do their chest beating and claim that they are clean or have credibility, in the eyes of the voters, if you've got nothing to hide, it shouldn't stop you. It's actually quite straightforward. If you've got nothing to hide, you can explain. Kalau kita berdalih macam-macam, maksudnya ada benda yang disembunyikan. Mereka juga menyerang pengisytiharan harta saya dengan perkara remeh-temeh untuk mengalihkan perhatian dari keengganan mereka mengisytiharkan harta. So obviously when they can't, then they had to deflect and divert the intention, the attention to little details that they themselves don't actually understand. Perkara remeh-temeh yang ditimbulkan menunjukkan kebodohan kerana jelas mereka tidak faham mengenai industri teknologi dan suasana pelaburan dalam syarikat-syarikat pemula ataupun tech startups, sedangkan BN dan PN adalah kerajaan yang sepatutnya memajukan industri syarikat pemula di negara ini. I had few days of entertainment reading how stupid people can be. Because if you don't understand, read. If you don't understand what you read, Google and try to find videos to understand how valuation works. Tapi nampak sangat tak cerdik, but it's good because I think it brings a lot of attention to the potential that startups and digital economy can bring to this country, and it resonates well with the young voters. Pun begitu,
Saya mengambil kesempatan untuk menjawab beberapa perkara yang ditimbulkan. Bagi saya, serangan dari BN dan PN ini memberi peluang kepada saya untuk memberi kesedaran kepada rakyat mengenai potensi ekonomi digital yang sepatutnya menjadi tumpuan negara. 3 perkara utama yang ditimbulkan oleh BN dan PN adalah, pertama, soal nilaian ataupun valuation saham-saham saya di dalam syarikat pemula yang dituduh tidak masuk akal kerana mendakwa syarikat pemula mengalami kerugian. Dia tak tahu macam mana dia nak attack tau. So, sekejap dia attack sebab dia kata saya kaya sangat. Lepas tu sekejap dia attack sebab dia kata saya sebenarnya tak kaya. I mean, decide which angle you want to focus, you know. So, yang kedua, angle of attack itu ialah kononnya soal punca sebenar harta bersih saya bernilai 18 juta ringgit kerana pada pandangan mereka, syarikat pemula tidak boleh mempunyai nilaian sebegitu tinggi. Yalah, kalau you buat projek pakai tender kroni, memanglah orang tak nilai because there's nothing that you bring but jadi Alibaba. Of course lah, your company doesn't make that much valuation lah. But if you develop something, obviously investors look at it differently. Dan yang ketiga, tuduhan dari pimpinan Bersatu, Rashid Hasnun, kononnya saya menggunakan sumbangan orang ramai untuk kekayaan peribadi. So it's like, so the angle of attack so actually come from, tidak ada satu pun yang menjawab kenapa parti-parti mereka tak pula untuk isytiharkan harta. Nevertheless, I will answer one by one begini. Pertama, let's go through soal valuation. You know, I think the media looks so bored here because obviously, you know, this is not something that you go through every day. But for the benefit of especially the younger ones, this is how valuation is done. Nilaian syarikat pemula yang berasaskan teknologi bukanlah bergantung kepada keuntungan tahunan semata-mata. Lain kali nak buat komen, make sure you are a chartered accountant first and have been a CFO. Before you make comments. Kau tidak malu dekat orang. Prinsip account pun tak lepas nak buat komen. Secara umumnya, nilaian sesebuah syarikat pemula bergantung kepada 3 perkara. Pertama, potensi platform atau teknologi yang dibangunkan dapat dikembangkan dengan cepat di banyak pasaran dan digunakan oleh banyak pengguna. Dalam konteks ini dipanggil adoption scalability. The more scalable it is, the more value is ascribed to your company. Yang bergantung kepada satu kriteria yang dipanggil sebagai product market fit. Jadi dia tidak tengok pun sebenarnya kepada keadaan kewangan pun. Dia tengok kepada produk dan teknologi yang dibangunkan itu sama ada dikira ada product market fit ataupun tidak. Kedua, prestasi menjana perolehan dari awal yang berkembang pesat setiap tahun atau yang dipanggil revenue growth. Kerana kebanyakan syarikat pemula di seluruh dunia lepas 3-4 tahun pun tak ada perolehan lagi, tak ada revenue. Jadi kalau awal-awal ada syarikat yang daripada tahun pertama dia dah ada revenue dan revenue itu berkembang dengan baik, obviously it's not just the quantum of the revenue, it's the potential that there is a product market fit and that's why the revenue is picking up, and if it's scalable to more markets, obviously the valuation ascribed will be higher because the potential in other markets is a lot higher. Dan yang ketiga, kemampuan mengimbangi pertumbuhan perolehan dan mengawal perbelanjaan supaya syarikat pemula ada tunai yang mencukupi untuk masa yang panjang ataupun cash sustainability. Sebab masalah utama syarikat pemula teknologi adalah kerana mereka mendapatkan pelaburan dengan lebih mudah daripada pelabur-pelabur, tetapi mereka tidak pandai menguruskan tunai, mereka berbelanja dengan cepat. Sebab itu kadang-kadang kita tengok, kadang-kadang dia ambil orang ramai, 3-4 ribu orang, tak sampai 2 tahun dia buang 3-4 ribu orang. So it's that cycle. So the ability to demonstrate that you have the financial discipline to preserve your cash runway supaya that you have a cash sustainability without having to burn cash too much too quick. Jadi
Ada pelbagai model kewangan yang digunakan secara piawai untuk menilai syarikat-syarikat pemula. Model-model ini berbeza mengikut kehendak pelabur firma modal teroka ataupun in English is called venture capital firm. Different venture capital firm has different investment objective. They have their numbers, so they do their own valuation based on those general criteria. They will do their own to fit their portfolio and to arrive at the valuation. Secara umumnya ada beberapa model kewangan terkenal yang digunakan oleh firma-firma modal teroka termasuklah. These are the three general ones in the world. So these are the rule of thumb. Pertama, this is used by a lot of venture partners. Annual recurring revenue multiples of 15 times to 25 times, and these are based on transacted worldwide data. Dia bukan saja orang buat. This is how venture capital firms around the world value startup. Dia tengok kepada revenue multiples, and revenue multiple itu perkali revenue itu antara 15 kali ke 25 kali untuk private cloud startups that are growing 100% to 300%. Maksudnya begini, katakanlah ada anak muda lah dekat Kuala Lumpur ni, dia buat 1 juta ringgit. Revenue dia 1 tahun 1 juta ringgit. Kalau ikut model ini, maksudnya kalau dia berjaya menunjukkan perolehan dia berkembang 100-200% tiap-tiap tahun untuk 2-3 tahun, automatically the valuation is between 15 to 25 times of the revenue. So if you hit 1 million, your valuation is 25 million. That's standard. That's how the whole world makes money nowadays. Kan? Jadi tak payahlah nak dapat projek tempatan banjir ni. It's a lot better to focus on digital and tech because you will have people who will come and invest. Ada juga contohnya yang multiple 10 to 20, ada juga multiple, dia bergantung kepada produk, sama ada is a private cloud, sama ada is a public cloud, sama ada is and so on, kan? But the range is always between 7 to 15. If you hit a certain growth number every year, more so if you are profitable. Apapun kaedah nilaian yang digunakan oleh pelabur-pelabur, akhirnya harga saham yang diterbitkan dan dilanggan oleh pelabur bergantung kepada persetujuan harga di antara syarikat pemula dan pelabur atas prinsip willing buyer and willing seller. This is the bit yang orang buat bising tu dia tak faham. Do you think that venture capital firm pandai-pandai je bayar? They put money because they think it's worth that money and they hope you grow. So it's, you strike, you negotiate. At the end of the day, it's what the investor value your company, regardless of what method is used and what they are willing to pay. Jadi, untuk saya terangkan segala soalan ini, kata syarikat boothless lah, rugi lah, ini semua macam-macam UMNO lah, kan? Dia bukan reti pun, so they create all this. So I think it's only fair that I at least explain. Invoke ada 2 buah anak syarikat. Apabila kita menerbitkan saham-saham baru kepada pelabur, pelabur membeli saham Invoke dan bukannya saham kumpulan syarikat. There is no such thing that you raise capital for the group, you raise capital for the company. Never mind that the company actually has subsidiaries. So when you raise for the company, is the financial of the company that is being used to value your company. So in the case of Invoke is actually profitable at the company level since 2020. It's only the first year that we didn't make money. Hanya tahun pertama yang kita mengalami kerugian. Selepas itu, tahun 2020 and then 2021 and now 2022, we actually make profits every year at a good margin. And in the case of startup, selalunya startup 5-6 tahun pun tak ada revenue, let alone making profit. That's why, as far as the investor is concerned, it has potential value.
Keuntungan Invoke mengikut tahun seperti berikut. 2020 is RM507,000, 2021 $653,000, and anticipated profit for 2022 is about 1.5 million. We are about 1 month away from closing the account. It's about 1.5 million. So the jump in profit is also very healthy growth-wise. Di kalangan syarikat pemula dan syarikat teknologi di seluruh dunia, keupayaan menjana keuntungan dari mula adalah satu prestasi yang baik kerana lebih 90% syarikat pemula tidak pun menjana keuntungan selepas 5 tahun beroperasi. Even Grab has not made money all these years. Foodpanda does not make money all these years. So if you have a local startup that actually makes profits after second year, obviously it creates a buzz. Especially the kind of things that we do is data science, which is we may be the only one in this country that actually does data science as a platform product. So, I mean, I can understand if people don't understand it. Yeah, tapi to show the stupidity, it's a disservice, terutamanya kepada yang muda-muda yang kita nak galakkan to get into this startup and also to get into this data science and software engineering because it offers a lot more money than what people are doing now. Propaganda BN dan PN kononnya Invoke mengalami kerugian hanyalah kerana mereka tidak faham membaca penyata kewangan yang penuh. That's why I say next time go to school. Belajar baca macam mana nak baca financial statements before you make a fool of yourself. Kerugian Invoke hanyalah di peringkat kumpulan dan kerugian itu semakin berkurang dari satu tahun ke satu tahun. Serta dijangka akan mula mencatat keuntungan terkumpul di peringkat kumpulan dalam masa beberapa tahun akan datang. So, terbitan saham terakhir Invoke adalah dalam tahun 2022 pada nilaian 75 juta. We actually issued shares at 75 million ringgit valuation lebih kurang 6 bulan yang lepas. So what I included at 17 million valuation, that is already extremely conservative by any standard. But I mean, it's a paper value. The whole idea is to grow the company and then list it in 2 or 3 years. Because once you IPO it, then you realize the gains. Then okay lah, I have money lah. But now it's paper value. But even then, we transacted about 6 months ago at 75 million. So 17 million ringgit valuation is not a big deal. Tapi itu masalah rakyat Malaysia kerana kita sangatlah ketinggalan zaman. We don't know the opportunity. You don't know that basically you can take a bunch of kids, train them for 2 years, build a company, and they can build a 50 million company in 2 years. If you do it right. So, but now, everyone is making fun and so on because they don't understand. And this is the bit that you notice, I purposely built the storyline to come to this. Because I want to tell the younger ones that you don't have to be corrupt. You can actually build a well-off business that doesn't have to bid for government contracts. Build a product that can go to Indonesia, to Australia, to Philippines, and people will value your company. You will make your millions by the time you are 30 plus, if you work hard. Tapi yang paling penting, okay, this is the clinch lah. That's why you can't fault me for being cocky because it's not my words. This is an official valuation. Nilaian 75 juta itu pun yang kita terbitkan saham sebenarnya lebih rendah dari nilaian rasmi yang dibuat oleh KEADILAN, iaitu sebuah agensi rasmi kerajaan yang meletakkan nilaian Invoke pada harga 105 juta ringgit. Our official valuation by the government, by KEADILAN, is actually $25 million or 105 juta ringgit. Kalau tak percaya, that's the print screen, or you can go to my www.mystartup.gov.my yang dikendalikan oleh KEADILAN and you can see that KEADILAN value us at $25 million.
Dan valuation itu pun tidak dibuat pun oleh Cradle. Valuation itu dibuat oleh sebuah firma penilai bebas antarabangsa iaitu Venture Cap Insights. So you can go and check Venture Cap Insights based in Singapore, how they do valuation. It's actually an internationally recognized valuation. Whether or not we can attract investments at 105 million, that's a different thing. That's why I say it's a willing buyer and willing seller basis. Officially, the valuation is at around 105 million, but so far we transacted at 75 million. That's good enough for me. But if only the public understand the potential that the country can do with our young people, there can be more and more companies or startups like this that can attract investments from all over the world. So semua terbitan saham-saham Invoke yang telah dilanggan oleh pelabur-pelabur dalam dan luar negara telah didaftarkan di Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan diaudit sepenuhnya. Pelabur-pelabur antarabangsa, we have a few international investors yang memegang saham di dalam Invoke juga melantik firma penilai bebas sebelum membuat pelaburan dalam Invoke. I mean, think about it lah. International investors or firms will not put in their money just by print screen satu financial shot daripada SSM macam yang budak-budak ni duk buat. Obviously they would have conducted a due diligence, and they appointed a valuation firm, did the due diligence, and that's the value that they agreed. Okay, bahagian kedua yang ni lebih sinister, very quickly. Ini melibatkan yang apa nama ni, Rashid Hasnun bising ni. Tuduhan yang dibawakan oleh Rashid Hasnun, calon bersatu untuk Batu Pahat, lebih berniat jahat untuk menimbulkan persepsi kononnya saya menyelewengkan sumbangan orang ramai untuk mengkayakan diri sendiri. Let me disclose this, okay? I can disclose it because I have nothing to hide. These are all official records dekat LHDN dan sebagainya. But it's also to prove, terutamanya lah kepada yang geng-geng UMNO PAS bersatu ni, that you can actually be successful and make money without being corrupt. Saya mencecah simpanan tunai melebihi 2 juta ringgit tunai menjelang umur saya 30 tahun. By the time I was 30, my cash saving was already about 2 million because of my career. Saya memulakan kerjaya sebagai accountant bertauliah di London dan mendapat gaji dalam pound awal-awal. Apabila saya kembali ke Malaysia, saya dinaikkan pangkat dengan begitu cepat dalam masa 2 tahun. Pada umur 26 tahun, gaji permulaan saya di Petronas adalah RM3,750. Setelah 6 bulan, saya disahkan sebagai pengurus termuda dan gaji naik kepada 11,000 sebulan at 26. Seterusnya saya dinaikkan pangkat setahun selepas itu sebagai ketua bahagian perancangan petrokimia Petronas, and I was the youngest at that time, pada umur 27 tahun, dan gaji saya pada umur 27 tahun adalah RM25,000 sebulan. Pada ketika itu juga, Petronas memendekkan tempoh perkhidmatan dan umur persaraan dari 60 tahun ke 55 tahun. Because of that, because at around 28 years old, when I was 28 years old back then, because Petronas reduced the service daripada 60 ke 55, I lost 5 years, saya dibayar pampasan RM400,000 for that 5 years pada umur 29 tahun. So you can imagine, I did have a lot of cash when I was young. Saya juga berada dalam industri minyak dan gas pada ketika harga minyak naik mendadak dan bonus yang besar. Sepanjang 7 tahun saya berada di Petronas, bonus tahunan purata saya adalah antara 10 hingga 12 bulan setahun. I used to get an annual bonus of 1 year. So, you can do the maths. At around late 20s, I was actually earning more or less about 50,000, 40,000, 50,000 a month. Sebab itu is a very cheapskate. Everyone knows that I had a good career when I was young. That's why I could walk out of corporate
and say that, you know what, okay, let me do national service because I had enough cash to last by the time I was 30, and that's why I had the freedom to be in politics without being corrupt and so on. Tuduhan yang dibuat oleh Rashid Hasnun itu sebenarnya telah pun dimainkan oleh kumpulan geng Azmin ini pada ketika itu mereka masih berada di dalam keadilan dalam tahun 2017. Now they all have left PKR and they are part of Bersatu. So they bring this up. This has been addressed before. Dan saya telah menunjukkan bukti secara terperinci di blog saya dengan berkongsi senarai keluar masuk wang di dalam akaun Invoke. So you can actually go to my blog and search 2017 postings and you can see all this has been addressed pun previously. Yang lagi penting begini, penyata kewangan dan percukaian Invoke juga telah diaudit sepenuhnya dan difailkan dengan pihak-pihak berkuasa, termasuklah dengan Suruhanjaya Syarikat, dengan LHTN dan juga dengan Jabatan Kastam. Sebab masa itu ada GST. So you also have to file your tax, you also have to file with Custom and Excise. Kesemua hasil perolehan Invoke sehingga tahun 2018 telah dibelanjakan sepenuhnya untuk membiayai kempen PRU 14. Yang menyumbang kepada kemenangan PH dan memberi tempat kepada bekas-bekas wakil rakyat keadilan yang melompat, termasuklah Rashid Hasnun. That's how, such an ingrate these people were. I put my money, about 2 million plus, to start the company, and then we raise funds, we sell merchandise, we did fundraising, we raised throughout that 2 years about 11 million. And we spent over a period of 2 years, 11 million to campaign for all PKR candidates. That's how they won. And suddenly, now they turn around, and by that time, I couldn't get my 2 million back because it was invested as share capital. Sebab itu, I didn't have any choice but to turn the company into a tech startup because we have software engineers, we have data scientists. The choice then, after election, when everyone else went to become minister and left all this group, young group of smart kids who came back from overseas to help the election, the choice is whether I sack all of them and wind down. But it's not fair on them. So we decided the best thing to do is to raise capital from investors by turning or pivoting into a tech startup. That's how we raised, and so far we had raised 11 millions from investors over a period of 2 years. So, sebab itu, semua rekod-rekod ini dari gaji dan pendapatan saya, penyata-penyata kewangan, penyata-penyata percukaian, baik Invoke punya, baik saya punya, semuanya ada dengan pihak berkuasa. If you think about it, I am the most high-profile politician when it comes to public scrutiny. If my filing is not right, ataupun ada perkara-perkara yang diselewengkan, I will be the first one to be hauled in court. Sama macam Najib kena sebab tak declare assets or tak declare pendapatan dan sebagainya. I mean, the fact that until today everything goes well, because we account for every single cent and we have all the documents, and in fact all these documents are public records that can be checked at the very least dekat Companies Commission. Jadi saya percaya penjelasan-penjelasan saya semakin menyelahkan kebodohan pihak lawan yang tidak ada modal kerana enggan mengisytiharkan harta. If you don't want to declare, just shut up. Senyap sajalah, tak payah bising lah. Kerana lagi banyak bising, lagi orang nampak yang, is low blow. Nampak sangat, untuk mengalihkan perhatian. Kan? Tapi yang lagi penting, and that's what I'm focusing every night when I talk in my ceramah, I'm trying to convince yang muda-muda bahawa jalan terbaik untuk mencari kekayaan ialah dengan membina perniagaan yang berdaya saing.
sehingga boleh menarik pelabur antarabangsa, bukannya dengan menyeleweng wang rakyat yang selama ini jadi model dalam budaya masyarakat kita. Budak yang nak kaya, they think they have to join UMNO so that they get projects. I want to prove that you don't have to do that. So insyaAllah, I think we should be able to prove sometime in the future, and once that's done, I think we can contribute to creating better paying jobs, better jobs for everyone. Last one, I have to respond mengenai manifesto PN. Sebab semalam PN dah lancarkan manifesto. Saya meneliti pelancaran manifesto Perikatan Nasional oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam. Modal utama PN yang cuba disampaikan oleh Muhyiddin semalam berkisar kepada beberapa perkara sahaja. Pertama, tawaran-tawaran populis sebagai gula-gula pilihan raya untuk memikat pengundi muda, seperti pengurangan bayaran PTPTN kepada kumpulan sasar yang lebih besar. Dan kedua, Muhyiddin mengaku rekod penyelewengan PN yang dikatakan lebih bersih daripada BN dan PH. Sebagai pengarah pilihan raya dan jurucakap kempen PRU 15 bagi pihak keadilan, adalah menjadi tanggungjawab saya untuk memberi reaksi awal kepada manifesto PN semalam. Saya yakin kepincangan-kepincangan pentadbiran PN selama 18 bulan dan tawaran manifesto yang kita akan terus bagi perhatian sepanjang tempoh berkempen 2 minggu ini. Berikut ialah bidasan-bidasan awal saya setelah pengumuman semalam. Yang pertama, rekod pentadbiran PN yang gagal selama 18 bulan. Pentadbiran Muhyiddin dan PN akan diingati kerana memecahkan beberapa rekod dalam sejarah negara kita. Ia pentadbiran seorang Perdana Menteri yang paling pendek dalam sejarah negara, iaitu 18 bulan. PN juga ditubuhkan atas pengkhianatan wakil-wakil rakyat PH dan BN yang memesongkan mandat rakyat dalam PRU 14 demi jawatan dalam kerajaan. Hasilnya adalah sebuah kerajaan persekutuan yang tidak stabil kerana mengumpulkan kembali musuh-musuh yang berpecah belah dari UMNO, Bersatu dan PAS, tetapi duduk dalam satu kerajaan demi jawatan. Sebab itu, tempoh pentadbiran 18 bulan PN diingati dalam lipatan sejarah negara sebagai tempoh yang paling sengsara dan yang paling tidak stabil. Di bawah pentadbiran Muhyiddin dan PN sebagai Perdana Menteri, rakyat melalui 2 tempoh Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP yang panjang yang memusnahkan ekonomi rakyat biasa. Tindakan-tindakan itu tidak pula berjaya menguruskan wabak COVID-19 dengan baik apabila negara mencatatkan 4.92 juta kes setakat ini dan kematian 36,482 orang yang memuncak sebenarnya semasa PN mentadbir negara. Ini adalah rekod kematian yang paling tinggi yang berpunca dari satu wabak yang pernah dicatatkan dalam sejarah negara kita, and the record holder is Muhyiddin and PN. Kegagalan menguruskan wabak COVID-19 juga meninggalkan kesan ekonomi yang berpanjangan yang memusnahkan kehidupan rakyat terbanyak. Tempoh sengsara itu akan diingati selama-lamanya dengan peristiwa bendera putih, dengan hashtag kita jaga kita, apabila rakyat terpaksa bantu-membantu dalam serba kekurangan untuk meringankan beban golongan termiskin. Pentadbiran Muhyiddin dicemarkan lagi apabila beliau menggunakan darurat untuk kekal berkuasa. Ia satu lagi rekod penggunaan darurat semasa aman yang terpanjang dalam negara kita, sehingga menimbulkan kenyataan-kenyataan yang dilihat bercanggah dengan institusi raja-raja. So dia pegang rekod paling pendek dalam sejarah jadi PM. Dia pegang rekod paling ramai orang mati masa dia jadi PM. Dia juga pegang rekod darurat paling panjang masa dia jadi PM yang paling pendek. So, for a prime minister to, make, or a former prime minister to
give such a glowing praise of his track record. Sebab itu saya ingat perlu diberikan perhatian balik supaya rakyat ingat the actual track record. Muhyiddin akhirnya terpaksa meletakkan jawatan dikala jumlah kematian rakyat akibat COVID-19 semakin memuncak. Kedua yang saya nak bidas, tawaran dalam manifesto sebenarnya tidak dilaksanakan semasa mereka menjadi kerajaan. They had a chance. They were in government, they could have done what they promised last night, but they didn't. Antara tawaran-tawaran populis adalah pemotongan pembayaran balik PTPTN kepada golongan sasaran yang lebih besar, iaitu termasuk peminjam yang tidak mendapat ijazah kelas pertama. They want to widen the base to give exemption for repayment to more people. Muhyiddin dan PN lupa bahawa sejak 2018, Bersatu dan PN yang mengawal hala tuju dan pentadbiran PTPTN sepenuhnya melalui seorang pemimpin kanan Bersatu, iaitu Wan Saiful Wan Jan. Beliau adalah antara lantikan politik dari Bersatu yang pertama sekali dapat lantikan politik, iaitu sebagai pengerusi PTPTN. Sepanjang 4 tahun memimpin PTPTN, tidak ada satu penyelesaian menyeluruh pun yang dibawa oleh Wan Saiful untuk menangani kemelut pembiayaan pendidikan tinggi negara. Akibat pentadbirannya yang lemah, PTPTN dan PH menjadi bahan kritikan rakyat yang hebat. Logiknya, sebarang tawaran yang hendak dibuat mengenai PTPTN boleh dibuat serta-merta dahulu pun semasa PN menduduki kerusi Perdana Menteri dan pengurusi PTPTN. Perkara itu tidak berlaku. Sebab itu adalah menjadi kebodohan untuk cuba memikat hati rakyat sekali lagi mengenai tawaran-tawaran PTPTN, kerana peluang keemasan itu telah pun diberikan kepada PN selama 4 tahun. They had 4 years. 22 months semasa Wan Saiful Wan Jan sebagai pengurusi PTPTN, and about 30 months semasa kerajaan PN, 18 bulan Muhyiddin sebagai PM, dan another 30 months sambung lagi Wan Saiful Wan Jan sebagai pengurusi PTPTN. Lebih-lebih lagi apabila tawaran-tawaran itu tidak dibuktikan dapat dilaksanakan dalam keadaan kekangan wang yang ada. I don't think it has been costed. Unless they have done the costing and prove the costing, they can promise anything, but it doesn't seem that it's financially viable. Because as it is now, PTPTN doesn't seem to be financially sustainable. Sekarang pun PTPTN terpaksa meminjam dari institusi kewangan swasta pada kadar komersial dan memberi pinjaman pada kadar yang lebih rendah tanpa berjaya mengutip pinjaman sepenuhnya. Ia menyebabkan kedudukan kewangan PTPTN semakin pincang setiap tahun. Jika sekarang pun PTPTN tidak mampu mempunyai aliran tunai yang stabil, bagaimana pula ia boleh berbelanja lebih banyak untuk memberi pelepasan pinjaman kepada golongan yang lebih besar? Dan perkara ketiga, bila Muhyiddin kata PN itu bersih, itu pun bohong. Kerana pimpinan Bersatu dan PN terpalit dengan skandal besar negara. Sehingga kini Muhyiddin dan PN tidak pun menafikan keterlibatan pemimpin-pemimpin kanan dalam Bersatu dalam skandal-skandal mutakhir negara. Umum mengetahui bahawa Dr. Latif Ahmad, bekas menteri dari Bersatu, adalah tokoh politik yang dinamakan di dalam laporan audit forensik mengenai kelewatan projek LCS. Syarikat Alize Marine Limited, iaitu sebuah syarikat palsu yang dinamakan terlibat menyeleweng sehingga lebih 200 juta peruntukan, adalah syarikat yang dikaitkan dengan Latif Ahmad. Sehingga kini, Bersatu tidak memberi sebarang penjelasan atau menafikan perkara ini. Tak ada lagi dah. Dia senyap je. Latif Ahmad pula tidak menyaman saya kecuali hanya membuat satu laporan polis. Tindakan Bersatu seolah-olah mahu perkara ini dilupakan begitu sahaja oleh rakyat. It's quite obvious
they buried their heads in the sand, hoping that this will just go away, but it will not, you know. Selagi kapal tu tak dapat, selagi itulah benda ni bising. Dalam tempoh berkempen ini juga, kita ada lebih kurang 1.5 minggu lagi, saya akan tunjukkan pula bagaimana seorang lagi pimpinan kanan bersatu, iaitu Ikmal Hisham Abdul Aziz, bekas Timbalan Menteri Pertahanan, terpalit juga dengan kontroversi perbekalan meriam artileri, self-propelled howitzer, orang askar panggil SPH, yang turut menjadi isu besar di kalangan pengurusan Angkatan Tentera. It's coming. It's just that we have about 2 weeks, so I really have to space issues one by one. But you have two of the largest defense scandals in this country, both actually connected to Bersatu leadership. Sebab itu sehingga kini Muhyiddin dan PN tidak berjaya menangkis bukti-bukti yang kita telah tunjukkan. Muhyiddin dan PN adalah golongan terakhir yang boleh mendabik dada kononnya mereka bersih. Semasa keadilan mengambil langkah berani mengisytiharkan harta, tidak ada seorang pun pemimpin dari Bersatu yang berani mengisytiharkan harta, sedangkan pandangan umum rakyat ialah ahli politik yang tidak berani mengisytiharkan harta ada sesuatu yang disembunyikan. Saya menyeru supaya pengundi-pengundi tidak lupa rekod kegagalan pentadbiran Muhyiddin dan PN selama 18 bulan. Walaupun tempoh 18 bulan itu bunyinya pendek, ia adalah tempoh yang paling sengsara yang mengakibatkan kematian yang paling tinggi dalam sejarah negara kita. Memberikan undi kepada PN samalah seperti kita mengundang kembali pengalaman dan kematian sengsara selama 18 bulan itu. Okay, any questions? It's a long one. We all should go for lunch. Okay, maybe saya ada mungkin 2 soalan kot. Yang pertama untuk berkenaan dengan isu tender. It's okay. Do you mind kalau boleh perkenalkan daripada Okay, mana baik. dan sebagainya? Saya Suhail Adnan dari Berita Harian. Okey, baik. Berkenaan dengan caretaker, soalan saya, adakah tindakan Kementerian Kasar ni meluluskan ketika government, tempoh ketika government ni melanggar undang-undang, dan adakah YB akan lapor pada polis? Yang kedua, lebih kepada clarification saya rasa, berkenaan dengan syarikat tu kan, sebab tuduhan Datuk Rashid Hasnun, yang mengatakan YB ambil dana awam dan isytiharkan sebagai harta sendiri. Adakah maksudnya penjelasan tadi, artinya dana awam yang dikumpul tu 11 juta sebenarnya dah habis digunakan sewaktu PRU14, dan yang sekarang ni, yang dikumpul sekarang ni adalah tak ada kaitan dengan dana awam tu? Okay, let's take the first one dulu. Saya sebenarnya tidak tahu status sama ada projek rundingan terus, projek tebatan banjir Sungai Langat itu telah pun diluluskan ataupun tidak. Itu yang perlu dijawab oleh Tuan Ibrahim Tuan Man. Sebab kalau ia diluluskan dan saya mendapat maklumat, ia dalam proses diluluskan dalam tempoh 2 minggu ini, sedangkan pekeliling perbendaraan menetapkan, dan itu sama juga dengan keputusan Jemaah Menteri, bahawa tidak boleh ada sebarang keputusan aku janji atau anugerah dalam tempoh kerajaan caretaker. Jadi kita kena tunggu maklumat selanjutnya, tapi perkara yang paling baik ialah saya minta Tuan Ibrahim Tuan Man supaya dengan serta-merta membuat kenyataan dan memastikan bahawa keputusan itu tidak dibuat sehinggalah kerajaan baru dipilih. Kerana kalau telah dibuat atau akan dibuat, itu memang melanggar peraturan perbendaraan dan boleh disiasat sebagai salah guna kuasa. Yang kedua tadi, bising batuk pun, this thing is actually on. Yang kedua, clarification saudara itu adalah
tepat. That's exactly what happened. Semasa saya memulakan syarikat, wang yang saya masukkan itu dia jadi saham. Saham tu tak boleh ambil balik. You letak, you belanja habis kan. Tapi dalam tempoh 2 tahun, 2016 ke 2018, kita ada pelbagai aktiviti, contohnya subscription daripada pengguna, fundraising, kita jual merchandise. Jumlah yang kita kumpul ialah 11 juta dan telah dibelanjakan sepenuhnya bagi tujuan membantu kempen calon-calon dalam PRU ke-14. Dan perkara ini telah diaudit sepenuhnya oleh auditor, telah difailkan bukan sahaja dengan Suruhanjaya Syarikat tetapi juga dengan LHDN dan juga custom. Itu yang berlaku kerana lepas habis pilihan raya, we ran out of money. And I have about 150 staff to figure out what to do with them. Sebab itu keputusan kita ialah kita pivot atau bertukar menjadi tech startup dan kita mendapatkan pelaburan baru. Jadi segala yang ada sekarang ini adalah suntikan pelaburan baru daripada pelabur-pelabur. Kita ada lebih kurang, saya ingat 11 pelabur sekarang daripada seluruh dunia. I know some, about 3 are overseas, the rest are locals. They came in at various valuation. Ada soalan lain? Lapar ni. Aku nak kencing actually. I always need to go to toilet nowadays. Any other questions? Yep. YB, what is the justification of you endorsing Chean Chung as independent candidate? Sorry? What is the justification for you endorsing Chean Chung as an independent cabinet? Veena from NST here. I never endorsed Chean Chung as independent candidate. I think that's putting your words into my mouth. But the reports cite that you had actually blessed him, or given him your blessing. No, that's the thing. Okay, yeah. Watch my video. I was asked this question, what do you feel when Chean Chung contested as an independent candidate? My response was, this is a democratic country, everyone is welcome. And I think I want to focus on the real issues of the election, not to go into the nitty-gritty of personalities. That's what I said. So how it suddenly became into endorsing Chean Chung, I don't know how you came to that. Okay, what happens if he wins though? Well, I don't think he will win. Prabha will win, hands down. So that issue is speculative and doesn't even arise. Prabha will win, hands down. And we've seen the numbers. So, thank you. Any other questions? Hi, I'm Daniel from FMT. Just to get Sorry? FMT, Free FMT, Malaysia yeah. Today. Yeah. Yeah, just to get an update on Chean Chung as well. Has he been sacked from the party already? Well, as I say, everyone is busy running campaigning. So I think the party's administrative process is suspended. It is given that anyone who stood as an independent candidate or a different party's candidate, automatically the membership, they will lose the membership automatically. But the due process obviously will take place after the general election. And that's exactly what I said, which was nothing different from what Anwar Ibrahim said anyway. It's just that, as we run this election, it's ridiculous to think that suddenly the Setiausaha Agong and then President and the party has to come back just to decide, okay, let's sack Chean Chung. It doesn't work like that. Automatically, his membership is gone. It's given. But of course, the paper, because we are subjected to constitution, we have to file dengan RONs, all that will happen most probably after election. Okay, and secondly, have all the candidates from PKR declared their assets?
As of yesterday, I was updated that I think only 2, we are still waiting for 2 who have not submitted. So the rest have actually submitted the soft copy of their declaration, and it's being uploaded as we speak. So hopefully, you know, we will have everything within 2 days and upload it everything within 2 days. Okay, thank you. All right. Everything else? Anything else? Yeah. Hi, I'm Benjamin Lee from The Star. I wanted to know, recently, Khairi Jamaluddin, he seemingly opposed your views when it came to declaration of assets. He said that... That's fine. I mean, people can oppose anyone's views. But he said that assets should only be reviewed for those who are nominated to cabinet. So, do you think that's right, or do you think... Well, I disagree. I think given how cynical people are and voters are, and the problem with, you know, okay, I mean, it's a question of standards of transparency that you want to introduce, right? I know, for example, civil servants declare their assets internally, but I think the public actually expects, you know, a higher transparency that internal declaration maybe is no longer enough dah. So likewise, when it comes to ministership, kan, of course, you know, minister will say that they will declare to XPRM. The problem is, if the public's trust in XPRM's credibility is a bit low, so it defeats the purpose of doing asset declaration, and people think that there's collusion there, there's something being hidden. So if you want to really regain the public's confidence, my view is, let's be as transparent and as open as possible. Do it under oath, show it to everyone, because it's not just about politics. I hope that it teaches people to manage your finances properly, because you remember, you have to account for every single cent of it. That's my view. I know that a lot of politicians may think that I'm on the extreme, but, you know, I mean, we should set a higher standard. The fact that most other politicians disagree, I think, is their rights. But if I have my way, most public officials have to declare openly like that so that people can scrutinize. It's not really about just, you know, corruption. It's about teaching people that if you choose to be in public service, you have to be careful, because everything about your life will be scrutinized. Otherwise, don't become a public official. Anything else? I never said that. I don't give blessings. I don't know. It's definitely being super misquoted. In fact, this is the first time I'm hearing it. I don't know which report says that. Which portal basically reports that? Anyway, that's clearly, yeah, because I was asked right after penamaan calon, and you can check the live, Facebook is on PKR's page. There's no such thing. I say it is right. And it's anyone's right. In fact, now ada 10 orang, 8 orang, 9 orang. And I don't think that it should be about personalities. You know, he wants to move on. He says that he messaged people and say that this is the path that he wants to take. This is right. Parti has discipline. We will win Batu, I think, inshallah. It's quite obvious. So good luck to him. And the due process will take place. It is a bit ridiculous that PKR's election director endorsed an independent candidate against his own candidate. I mean, the whole notion of that is a bit ridiculous if you think about it. Okay? Thank you very much. So I'll see everyone on Wednesday.